Buletin Didik 27 September bersama saya Zaiti Zubir. Program Susu Sekolah PSS dalam Rancangan Makanan Tambahan RMT berjaya memanfaatkan lebih 800,000 pelajar daripada keluarga golongan B40 setakat ini, menawarkan pemakanan seimbang serta memupuk tabiat baik supaya kekal sihat. Pemilihan pembekal dilakukan melalui penilaian sistematik bagi memastikan kualiti dan keselamatan minuman yang dibekalkan. Timbalan Menteri Pendidikan 1, Datuk Dr. Mahan Sun berkata, pemilihan pembekal secara kontrak terbuka membantu memastikan susu sampai di sekolah dengan selamat serta pemantauan dilakukan di peringkat kilang dan sekolah. Seramai 800,000 anak murid menerima RMT dan susu dengan belanja, jumlah pembelanjaan RM547 juta buat masa ini. Jadi dengan galakan dan bila menjadi habit mereka untuk minum susu, tentunya penerimaan mereka akan dari segi masyarakat kita ini akan semakin baik. Dan ingin saya juga tekankan sekali lagi, mengulas balik apa soalan yang telah dikemukakan tadi, dengan adanya tender terbuka, tentunya dari segi keperkesanan penyampaian dan pencapaian anak murid kita untuk menerima bantuan RMT dan susu ini akan bertambah baik. Selaku antara pembekal susu di bawah PSS, Farm Fresh Berhad menyatakan obligasi syarikat dalam melaksanakan aktiviti galakan pengambilan susu tanpa perisa penuh krim. Matlamat CSR Farm Fresh ialah pendidikan. Itu kita punya matlamat kita. So kita akan ada alokasi kita untuk pendidikan yang memang kita akan berterusan. Yang paling mudah sekali sekarang ni kita berkolaborasi dengan Yayasan Didik. Itu tak termasuk lagi lah yang sumbangan-sumbangan kita yang secara tak melalui Yayasan Didik yang kita terus. Jadi kita dengan Kementerian Pendidikan ni memang bekerja rapat bagi memastikan generasi kita mendapat pendidikan yang terbaik, anak-anak yang tercicir ini kita bantu. Untuk rekod, Farm Fresh membekalkan 75 juta kotak susu kepada hampir 394 ribu murid di 3,560 sekolah negeri zon 3, 4 dan 5. PSS ini akan ditambah nilai menerusi jelajah generasi Farm Fresh yang menggunakan watak adiwira Warner Bros. Seramai 30,000 murid sekolah daripada 30 buah sekolah di Johor terpilih menjadi duta kecil menerusi pertandingan Jom Kitar Semula Botol Kaca anjuran SWM Environment Sdn Bhd. Program bertujuan meningkatkan kesedaran generasi muda mengenai kitar semula botol kaca. Pengurus Besar Korporat SWM Environment, Muhammad Nur Lisa Muhammad Nordin berkata, walaupun program kita semula semakin mendapat sokongan dalam masyarakat, namun ia tertumpu terhadap sisa plastik dan kertas. Setiap tahun, masyarakat Malaysia menggunakan lebih 200,000 tan botol kaca untuk pelbagai kegunaan harian dan majoriti daripada sisa berkenaan akan terbuang begitu sahaja. Ujarnya lagi, di Johor, pihaknya mengutip sebanyak 41 tan sisa botol kaca pada tahun lalu, manakala setakat 8 bulan pertama tahun ini, sebanyak 31 tan sisa botol kaca dikutip. Setakat Ogos lalu dan jumlah berkenaan masih kecil berbanding jumlah botol kaca yang dibuang. Justru menerusi program ini, pihaknya mahu meningkatkan kesedaran dalam kalangan masyarakat, khususnya generasi muda untuk mengitar semula botol kaca demi kelestarian alam sekitar. Program itu menyasarkan kutipan botol kaca sebanyak 10 tan daripada pelaksanaan program selama 5 bulan bermula bulan ini dengan menyediakan hadiah terkumpul berjumlah RM23,000. Pertandingan terbahagi kepada tiga kategori iaitu pengumpulan botol kaca, sudut kitar semula botol kaca dan reka cipta poster bertujuan meningkatkan pemahaman dan kesedaran masyarakat mengenai manfaat kitar semula botol kaca. Kami hanya mahu berikan mereka kegembiraan. Itu hasrat Persatuan Sahabat Kanak-Kanak Kanser Wilayah Utara FOKAN ketika meraikan 120 kanak-kanak pesakit kanser di Pulau Pinang sempena Bulan Kesedaran Kanser Kanak-Kanak. Program Kids Day Out 2022 diadakan di Taman Belia Georgetown dengan kerjasama Majlis Bandaraya Pulau Pinang merupakan program tahunan dan merupakan tahun ke-6 penganjurannya.
Seramai 120 kanak-kanak yang dihidapi kanser dari wilayah utara tanah air menyertainya dengan ibu bapa atau penjaga turut mengambil bahagian dalam pelbagai aktiviti yang disediakan. Ia termasuk permainan, kuis, pameran dan aktiviti hiburan bersama sukarelawan yang hadir untuk menyerikan kanak-kanak terbabit. Yang paling menggembirakan mereka apabila program itu turut dihadiri barisan pelakon filem Air Force The Movie Selagi Bernyawa. Kami cuba di dalam menganjurkan program ini untuk memberi segala keseronokan yang boleh kami lakukan kepada kanak-kanak kanser. Kerana seperti mana yang kita tahu, kanak-kanak kanser merupakan kanak-kanak yang diuji dengan kesakitan yang serius. Ada kalanya mereka masih berada pada tahun ini, ada kalanya mereka tidak berada pada tahun hadapannya. Selain itu, barisan juruterbang Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM dari nombor 15 dan 18 skuadron yang berpangkalan di Butterworth turut serta. Penampilan mereka nyata mencetuskan perasaan teruja dalam kalangan kanak-kanak yang menerima inspirasi daripada kisah berani mereka di lapangan. Sementara itu, Pengarah Kesihatan Negeri Pulau Pinang, Datuk Dr. Ma'ruf Sudin yang hadir sama, yakin program seumpama ini dapat memberi kesedaran dan maklumat kesihatan berkaitan kanser kepada orang awam, terutamanya ibu bapa dan keluarga pesakit. Cetusan idea guru yang mengubah suai bangunan lama menjadi pusat penerokaan dan pembelajaran menyeronokkan berjaya menarik pendaftaran ramai murid pra ke Sekolah Kebangsaan Panggas. Dinamakan sebagai program Gasanya SK Panggas, pendaftaran murid pra meningkat kepada 16 orang tahun ini berbanding hanya seorang tahun lalu. SK Panggas terletak di Mata Air Perlis dengan jumlah keseluruhan murid termasuk pra seramai 132 orang. Program Gasanya ini bermula sejak 2020 dan menjadi sekolah pertama di Malaysia yang melakukan inovasi sedemikian. Ia diilhamkan oleh kumpulan guru dengan kerjasama warga sekolah, Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG serta alumni-nya. Baik, impaknya setelah 2 tahun Gasanya dilaksanakan, kami mendapat satu lonjakan enrolment murid daripada berada di tahap yang bawah, kemudian kami telah mendapat lonjakan yang tinggi, agak tinggi untuk sekolah panggas. Jadi membuatkan pihak sekolah dan terutamanya pihak jabatan merasa ini adalah satu lonjakan yang patut dibanggakan. Bermula dengan suasana gua pada pintu masuk bilik Gasanya, program itu mengetengahkan 7 stesen yang berkonsepkan permainan sambil belajar. Stesen pertama adalah VR Box di mana murid dapat melakukan eksplorasi secara maya menggunakan teknologi realiti virtual VR. Kemudiannya, di stesen kedua, murid dapat merasai pengalaman menaiki roller coaster secara realiti maya yang bersesuaian dengan kanak-kanak. Menariknya, tempat duduk roller coaster ini menggunakan kerusi di bilik darjah dengan diletakkan spring kereta bagi mencipta kesan belokan dan pemanjatan. Stesen ketiga pula menekankan kemahiran motor halus dan kasar murid, iaitu antara silibus asas kepada murid pra. Di situ kita nampak macam remeh kan, butang baju saja, tapi pergerakan motor mereka, motor halus mereka tu untuk jari jemari mereka tu sangat pentinglah, sebab aktiviti membutang baju ni salah satu aktiviti yang dapat menguatkan motor-motor halus mereka untuk mereka gunakan apabila mereka nak menulis nanti. Stesen kelima ialah Medical Zone, manakala stesen keenam ialah Alam Ciptaan dan Binaan. Ia merupakan kesinambungan dari stesen pertama di mana murid dapat mengaplikasikan idea mereka melalui visual yang dilihat sewaktu menggunakan teknologi VR. Stesen terakhir adalah Kidzy Cafe yang menjadi pilihan kebanyakan murid perempuan. Sambil bermain, murid dapat mempelajari teknik susunan menggunakan permainan bahan masakan yang disediakan. Seronok. Sebab di sini ada mainan banyak, betul boleh belajar. Senang sebab boleh main dengan belajar. Program Gasanya dibuka kepada seluruh murid sekolah itu, namun tumpuan diberikan kepada murid pra. Mereka dibenarkan berada di bilik itu selama 1 jam setiap minggu. Program Gasanya yang turut merangkumi elemen pendidikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM berjaya dilaksanakan dengan modal keseluruhan hampir RM5,000 hasil sumbangan pelbagai pihak. Kebanyakan item yang digunakan adalah barang kitar semula selain sumbangan warga sekolah dan NGO.
Kementerian Pembangunan Luar Bandar berharap supaya Kementerian Keuangan dalam bajet 2023 menyediakan peruntukan bagi menjadikan Taman Bimbingan Kanak-kanak Tabika Kemas sebagai bilik darjah pintar. Menurut menterinya, Datuk Sri Mahathir Khalid, untuk fasa awal ini, beliau mahu 10% daripada keseluruhan, kira-kira 11,000 tabika di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat dilengkapi konsep pendigitalan. Apa yang ada dalam start class room, cikgu tulis di papan tulis itu, di whiteboard. Di whiteboard itu smartboard. Di whiteboard itulah juga boleh Google. Di whiteboard itulah juga boleh tengok benda. Dan di whiteboard juga boleh tulis untuk anak murid. Tak ada lagi. Tapi benda itu kena buat. Sebab kita nak menuju kepada suasana yang ada hari ini. Tak boleh dah dengan style yang lama. Ni 50 tahun kemas. Kita nak pergi 2.0 kemas. Kalau nak pergi 2.0 kemas, sistem masih lama lagi, tak boleh. Beliau berucap pada majlis perasmian Persidangan Perwakilan 3 Tahunan Kesatuan Kakitangan Kemas Semenanjung Malaysia, Kesatria, di Putrajaya. Elemen pendigitalan dalam pembelajaran, tegas beliau, mampu meningkatkan sistem pendidikan prasekolah bawah kementerian itu. Dalam majlis sama, beliau turut mengumumkan dana utiliti RM30,000 kepada Kesatria. Kembali, Ratu Pop Tradisional Noraniza Idris mencatat nama dalam Malaysia Book of Records menerusi bilangan penari paling ramai semasa membuat persembahan pada Festival Permainan Malaysia di Dataran Merdeka Ibu Negara. Pada acara itu, Noraniza mendendangkan lagu sambil diiringi 565 penari yang terdiri daripada pelajar sekolah menengah sekitar Lembah Klang dan pelajar antarabangsa dari Universiti Putra Malaysia UPM. Acara berlangsung selama 7 minit di Dataran Merdeka bagi menutup tirai Festival Permainan Malaysia, anjuran Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN Wilayah Persekutuan. Pada acara itu, Noraniza mendendangkan lagu baharu berjudul Ala Ewa Ewa secara berduet bersama Hazama serta dua lagu popular beliau, Intan Payung dan Dikir Putri. Noraniza berkongsi persediaan kurang daripada 10 hari menghimpunkan 565 peserta menghadiri bengkel bukan sesuatu yang mudah. Namun dengan kerjasama Kementerian Pendidikan KPM, Majlis Kebudayaan Universiti Malaysia MAKIM dan Sekolah Antarabangsa, impian itu akhirnya terlaksana. Tambahnya, acara itu menjadi hari bersejarah buatnya apabila dapat membawakan lagu irama Malaysia dalam persembahan khas tarian asas tradisional yang terdiri daripada peserta tidak berpengalaman dalam seni dan budaya dengan hanya latihan melalui 7 bengkel secara berperingkat. Selain Malaysia, persembahan khas tarian asas tradisional disertai pelajar berbagai negara iaitu India, Myanmar, Afrika Selatan, Turki, China, Bangladesh, Thailand, Nigeria, Iraq, Nepal dan Jepun. Objektif utama acara itu untuk mengangkat semula irama Malaysia sebagai salah satu agenda kempen Save Irama Malaysia agar terus dekat di hati generasi pelapis melalui aktiviti bengkel dan pensijilan aktiviti kokurikulum yang membabitkan merit pelajar. Acara dianjurkan bersama Malaysia International Tourism Development Association, MITDA dan Persatuan Tatih Seni Malaysia juga bertujuan mengembalikan kegemilangan sektor pelancongan Malaysia ke tahap lebih membanggakan di kalangan masyarakat Malaysia khasnya. Ia juga berperanan sebagai aktiviti tarikan pelancong untuk terus bercuti ke Malaysia menerusi aktiviti seni dan kebudayaan. Berkongsi minat dan hobi yang sama mendorong lebih 150 pemilik basikal klasik dari seluruh negara mengadakan program konvoi bagi menzahirkan semangat perpaduan. Masing-masing tampil dengan pelbagai jenis basikal lama dengan sesetengahnya agak unik. Menurut pengerusi Kelab Basikal Tua Rembau yang juga pengerusi penganjuran konvoi itu, Abdul Latif Alias, perancangan program dibuat sejak sebulan lalu. Program diadakan di sekitar Rembau Negeri Sembilan.
Selain daripada kita menyambut Hari Malaysia, kita kumpulkan rakan-rakan kita pemilik ataupun peminat basikal klasik daripada seluruh negara. Kita dapat berkumpul di sini untuk mengeratkan tali silaturahim di antara kita peminat-peminat basikal klasik. Lebih menarik, peserta juga tidak ketinggalan mengenakan busana tradisi yang menggambarkan kehidupan dahulu kala. Ia sekaligus tidak hanya menarik perhatian peminat basikal klasik, malah turut menjadi tarikan kepada masyarakat sekitar. Dulu masa saya muda pun saya suka main basikal, mountain bike, sana sini, lepas itu bila ada persediaannya kita main basikal klasik pula. Basikal klasik saya pun boleh banyak jugalah saya simpan koleksi 60 biji. Akhirnya saya jumpa satu basikal ala-ala tentera lah. Basikal tu jenama Macheri, keluaran tahun 1943. Jadi sehingga sekarang saya simpan basikal tu lah. Jadi saya mula mengayuh, memula saya berkayuh di Seremban, ikutkan kawan lah. Saya masuk kelab basikal tu Seremban lah. Lepas tu saya mengikut kelab berkayuh di seluruh Malaysia lah. Selain berkongsi pengalaman dan kisah pengembaraan, program itu juga menjadi platform buat pemilik dan peminat basikal klasik mencari alat ganti atau menambah koleksi masing-masing. Bagi menjaga keselamatan, program turut dibantu pasukan trafik polis di Raja Malaysia. Laporan berikut antara yang wajar kita ambil maklum. Peningkatan akses kanak-kanak terhadap telefon pintar dan internet dibimbangi akan menyebabkan jenayah seksual terhadap kanak-kanak yang tidak melibatkan sentuhan fizikal seperti penyebaran video dan gambar lucah semakin serius pada masa hadapan. Faktor pendorong seperti kemajuan teknologi maklumat, gaya hidup dan internet membuatkan jenayah mudah berlaku. Tambahan pula, kanak-kanak kini mempunyai akses yang meluas terhadap telefon bimbit dan internet. Ketua Penolong Pengarah Bahagian Siasatan Jenayah Seksual, Wanita dan Kanak-Kanak, Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, ACP Siti Kamsiah Hassan berkata, jenayah ini berlaku secara dalam talian. Pemangsa akan menjalinkan hubungan istimewa dengan mangsa sebelum meminta gambar dan video bogel mangsa. Tambahnya, jenayah sharing, grooming, minta gambar serta video bogel atau lucah ini dijangka akan menjadi trend pada masa akan datang. Untuk rekod pada tahun 2020, PDRM menerima 24 laporan polis melibatkan jenayah itu yang disiasat di bawah Seksyen 509 Kanun Keseksaan. Tahun lalu, jumlah itu meningkat kepada 35, manakala sebanyak 11 laporan polis diterima dari Januari hingga April tahun ini. Bagi membendung perkara itu, ibu bapa perlu mengajar anak-anak adab bergaul serta perkara yang boleh dan tidak boleh dikongsi oleh mereka seperti hal peribadi dan tubuh badan. Pemantauan secara berterusan daripada ibu bapa dan sikap anak untuk mempunyai kawalan kendiri penting bagi memastikan dia tidak turut menjadi mangsa. Tegasnya, jenayah seksual terhadap kanak-kanak bukan satu isu yang kecil kerana di negara ini hampir 60% mangsa adalah daripada golongan itu. Malah mangsa turut berpotensi mengalami masalah psikologi seperti kebimbangan, ketakutan, sentiasa berada dalam keadaan marah dan berkelakuan ganas. Jika tidak dirawati, mangsa dikhuatiri mempunyai fungsi sosial yang lemah, masalah pembelajaran, kemurungan serta terjebak dalam penyalahgunaan dadah dan alkohol. Katanya, beliau juga tidak menolak kemungkinan mangsa akan bertukar menjadi pemangsa apabila dia dewasa atau kekal menjadi mangsa. Tindakan berani sekumpulan remaja dan beberapa cerdik pandai di Basra, Iraq mendirikan beberapa kios menjual buku terpakai sejak 8 tahun lalu menyebabkan sebatang jalan di bandar itu kembali menjadi tumpuan. Ia juga selaras tujuan asal mereka untuk mengembangkan budaya ilmu yang dipelopori oleh ulama terkenal Iraq, Khalil bin Ahmad Al-Farahidi sebelum kematiannya pada tahun 168 Hijrah.
Menurut salah seorang peniaga terbabit, mereka cuma mendapat sedikit keuntungan hasil jualan buku-buku itu. Yang paling penting, langkah itu dapat menarik orang ramai untuk ke Jalan Mutanabi bagi menambah tarikan sebuah tempat khas untuk forum kebudayaan turut disediakan. Dan selain diturap dengan makmar, jalan ini turut diterangi dengan lampu solar. Lebih dikenali sebagai Jalan Kebudayaan, kawasan ini popular di kalangan aktivis, pertubuhan masyarakat dan ahli akademik. Hasil usaha sebuah pertubuhan NGO tempatan di Pakistan, sebuah kelas sementara dibuka untuk kanak-kanak mangsa banjir di Quetta. Ketika ini, sekolah asal mereka masih digenangi air banjir dan pada masa sama mereka tidak dapat dihantar ke sekolah lain kerana datang daripada keluarga miskin. Usaha ini diasaskan oleh Yayasan Al-Khidmat Pakistan. Sebuah kemah besar didirikan di Kem Bantuan di ibu kota Quetta, wilayah Baluchistan. Puluhan kanak-kanak datang belajar. Selain pendidikan asas, mereka turut diajar mengaji Al-Quran. Ibu bapa kanak-kanak terbabit berharap kelas itu dapat dibuka sepanjang tahun. Mereka juga berharap di kem sementara ini, nasib mereka dan anak-anak akan terbela. Kemungkinan untuk mereka pulang semula ke kampung agak tipis, terutama dalam waktu terdekat ini kerana hampir semua rumah-rumah mereka yang terletak di kampung musnah dalam banjir baru-baru ini. Terdapat ratusan ribu mangsa banjir di Pakistan masih tinggal di kemah-kemah yang didirikan di tepi jalan atau tanah tinggi. Sukan, 24 pemain Harimau Melaya dan barisan kejurulatihan diketuai Kim Panggun selamat tiba di tanah air semalam selepas menamatkan kempen Piala Raja Thailand di Chiang Mai dengan membawa pulang gelaran naib juara. Bagi penyerang pasukan kebangsaan Muhammad Safawi Rasid, keharmonian dalam pasukan mendorong skuad Harimau Melaya meraih keputusan memuaskan berdepan dua pasukan di ranking lebih tinggi. Harimau Melaya beraksi dalam dua perlawanan di Chiang Mai, seri satu sama dengan tuan rumah Thailand sebelum menang sepakan penalti 5-3. Diikuti keputusan seri tanpa jaringan menentang Tajikistan pada aksi final dengan Harimau Melaya akur dengan kekalahan 0-3 juga menerusi penentuan sepakan penalti. Keseluruhannya, persembahan pasukan kebangsaan di bawah Panggon tampak meyakinkan berdasarkan kemampuan menyaingi kedua-dua negara ranking 111 dan 109 terbaik dunia itu berbanding skuad kebangsaan 148 dunia. Begitupun secara peribadi, Muhammad Safawi mengakui tidak berpuas hati dengan penampilannya. Saya rasa tak puas hati sebab kalau boleh saya mengikuti kepada dalam. Jadi tak ada rezeki, saya berhubung lagi. Bagi Ahmad Syihan Hazmi Muhammad yang tampil selaku penjaga gol utama tanpa kehadiran Farizal Marlias, dia tidak mahu mendapat pujian. Yang lebih penting, doa buat pasukan kebangsaan agar terus kekal cemerlang. Saya rasa pujian tu kita ambil untuk membakar semangat kita lagi, untuk terus maju lagi. Mengakhiri buletin didik, lebih 100 ekor monyet dirakam menyeberangi sungai oleh sekumpulan pelancong di kawasan pergunungan Longzhou di wilayah Guangxi, China. Saya Zaiti Zubair, salam hormat dan jumpa lagi.